dah belajar kan bab ni? Auni, Auni Maisara boleh bagi tahu cikgu tak apa yang kamu faham tentang gambar ni? Auni? Auni? Awak oh, ni faham tak tentang gambar ni? Tak faham. Okey, tak apa. Cikgu jelaskan lagi sekali eh, cikgu ulang. Mungkin kamu tak ingat apa yang kamu belajar sebelum ni. Okey, dalam gambar ni, kamu tengok eh gambar yang Okey, dalam gambar yang kamu tengok, gambar pertama ni kamu tengok. Orang yang berwarna merah ni adalah orang yang membawa penyakit. Okey tak kisahlah penyakit apa penyakit berjangkit contoh penyakit covid. Okey contoh. Okey contoh orang yang berwarna merah ni dia bawa uh, penyakit covid. Lepas tu orang yang berwarna biru ni orang yang akan terdedah kepada covid lah yang orang yang yang membawa penyakit warna merah ni sebab orang yang warna biru ni dia tak vaksin. Okey apabila merah bawa penyakit berjangkit dia akan bagi penyakit itu kepada orang yang berwarna biru. Okey, kamu tengok pula gambar yang kedua ni warna merah ni dia pembawa COVID kan dia bawa COVID dalam badan dia dia ada COVID <coughs> tapi orang sekeliling dia orang sekeliling dia dah divaksin. Warna kuning tu orang yang dah divaksin. Jadi orang yang berwarna kuning ni tak dapat lah COVID daripada orang yang berwarna merah ni. Lepas tu jauh daripada berwarna merah tu kita ada lagi orang yang berwarna biru, orang yang tak divaksin. Tapi disebabkan adanya orang yang berwarna kuning di sekeliling orang yang berwarna merah ni, orang yang berwarna biru yang tak dapat vaksin ni dia terselamat daripada penyakit berjangkit. Ah, ha. kamu ingat tak istilah ni apa? Kamu dah belajar kan bab 4 sebelum ni dia ada istilah. Orang yang tak di vaksin, dia terselamat daripada orang yang dah di a uh, vaksin ni. Kamu ingat tak? Okey, nama dia adalah imuniti kelompok imuniti kelompok. Ha, imuniti kelompok ni dia menjaga orang-orang yang tak divaksin ni daripada terkena penyakit. Ha, tapi bukannya saja-saja tak nak vaksin. Okey kamu jangan pula oh, tak nak lah vaksin cikgu saya tak nak vaksin. Ha. Jangan duk terpengaruh dalam Facebook tu anti vaksin anti vaksin tu jangan jangan eh. Orang yang tak divaksin yang cikgu masukkan kat sini adalah Orang yang ada masalah kesihatan, contohnya orang yang ada kanser, orang yang ada kanser ni dia kena menjalani kemoterapi. Okey, apabila orang yang menjalani kemoterapi ni dia ada uh, imun badan yang lemah. Okey, apabila dia ada imun badan yang lemah, dia tak boleh divaksin lah. Nanti dia akan memudaratkan. Ha, jadi kita kena orang yang sehat macam kita ni Kita kena vaksin Supaya orang-orang yang sakit Orang-orang yang memang tak dapat di vaksin ni Terselamat daripada penyakit yang berjangkit Okey dia dinamakan sebagai imuniti kelompok ha, Faham tak kelas? Faham tak? Okey bagus. Okey faham. Alhamdulillah. Okey, jadi hari ni kita akan teruskan dengan uh, subtopik 4.2. Sebelum tu cikgu nak tanya, ada ke dalam kelas ni orang yang tak nak vaksin, okey? belum buka lagi untuk bawah 18 tapi akan dibuka. Ada ke dalam kelas ni orang yang tak nak vaksin? Okay, siapa nak vaksin? Siapa nak vaksin? Ah, ha, Onin nak, Abidik nak. Okay, yang lain kalau dia cakap tak nak vaksin, cikgu anggap dia tak nak. Kalau dia tak cakap dia nak vaksin, cikgu anggap dia tak nak lah vaksin. Okay, Daniana, nak, Abdul Rahman nak. Okay. Ah, ha, Nabihah nak. Okay. Ashraf Irfan nak. Hafiz Izham nak. Okay. Good. Okay. Hari ni kita akan belajar kenapa kita perlukan vaksin ni. Ha, tadi cikgu dah bagi tahu satu sebab. Sebab kita nak uh, bina imuniti kelompok supaya Okay, kita nak bina imuniti kelompok supaya orang-orang yang tak dapat terima vaksin ni dia terselamatlah, okay. Uh, cikgu tak masukkan orang yang anti-vaksin saja-saja tu eh. Okey, cikgu masukkan orang yang ada masalah kesihatan dan dia tak dapat nak ambil vaksin. Kesian dekat dia. Okey, kita tengok 4.2 pertahanan badan. Dalam 4.2 ni, kamu akan belajar Kamu kena tahu fungsi-fungsi pertahanan badan kita. Apakah fungsi sistem pertahanan badan kita? Okey. Seterusnya kamu kena tahu maksud antigen, maksud antibodi dan maksud keimunan badan. Minggu lepas kita dah belajar maksud vektor. Kita juga dah belajar maksud patogen. Okey cikgu harap kamu dah fahamlah apa maksud vektor dan patogen. Hari ini kita akan tambah lagi tiga benda yang kamu kena tahu. Okey iaitu antigen antibody dan juga keimunan badan. Okey, seterusnya kamu kena tahulah uh, apakah kepentingan imunisasi. Tadi cikgu dah bagi tahu kepentingan imunisasi ni untuk kita bina imuniti. Imuniti apa kelas? Imuniti imuniti kelompok. Okey, bagus Auni. Seterusnya, kamu kena tahu untuk membezakan keimunan pasif dan juga keimunan aktif. Okey, kamu dah belajar sebelum ni. Keimunan pasif terbahagi kepada berapa? Siapa tahu keimunan pasif terbahagi kepada berapa? Okey, keimunan pasif terbahagi kepada dua iaitu semula jadi dan buatan. Sama juga keimun aktif pun dia ada dua, semula jadi dan buatan. Okey, kita tengok slide yang pertama. Okey, cikgu besarkan. Kalau kamu tak nampak, kamu boleh tengok dalam buku teks kamu muka surat 82. Okey, kita ada tiga barisan pertahanan badan. Okey, barisan pertahanan badan yang pertama dan yang kedua dia adalah barisan pertahanan badan yang tidak spesifik. Kamu pun cikgu-cikgu, tidak spesifik tu macam mana? Okey, tidak spesifik tu bermaksud dia akan halang apa sahaja jenis patogen yang akan masuk. Tak kisahlah dia, dia patogen jenis A, jenis B, jenis C ke apa barisan pertahanan badan pertama dan kedua ni akan halang dia. Ha, uh, Okey, kita tengok dulu barisan pertahanan badan yang pertama. Okey, barisan pertahanan badan yang pertama kalau berdasarkan buku teks kamu tu dia ada dua. Apa kelas? Ha, uh, apa? Barisan pertahanan badan yang pertama ni uh, siapa? Okey, barisan pertahanan badan yang pertama ni kulit satu, Bagus Faris Lutfi. Okey yang kedua kita ada Betul. Membran mukus. Okey kulit tu kamu tengok tangan kamu tu dilapisi oleh kulit. Seluruh badan kita ada kulit. Kulit ni barisan pertama okey yang akan jaga badan kita daripada dimasuki oleh patogen. Ingat lagi tak apa maksud patogen? Okey patogen adalah organisma yang boleh menyebabkan penyakit. Okey. Tengok ni kat luar ni dalam gambar ni patogen ni akan cuba masuk ni lapisan kulit kita. Dia akan cuba masuk. Okey disebabkan ada kulit ada sesetengah patogen tak boleh masuk lah dia akan terhalang. Tapi ada sesetengah juga masih boleh masuk. Okey kita tengok dulu apa buku teks kamu cakap mengenai barisan pertahanan badan yang pertama ni? Okey kulit kita terdiri daripada lapisan luar. Okey lapisan yang liat dan suka ditembusi. Ah, mikroorganism dia tak boleh suka-suka hati masuk dalam badan kita kecuali kalau ada luka dan juga kecederaan. Okey. Kalau kita tak ada luka, tak cedera, bakteria ni tak boleh masuk melalui kulit kita. Ha kalau kamu jatuh, Luka berdarah terbuka kulit kamu tu masa tu bakteria akan masuk. Sebab tu kita kena cepat-cepat sapu ubat, balut, tutup cepat-cepat luka tu supaya tak berlaku infection. Okey. Kulit kamu juga ada peluh dan sebum. Okey, sebum ni apa? Sebum ni uh, minyak. Okey, minyak yang kulit kita hasilkan, okey. Uh, kalau kamu tak basuh muka kamu sehari contohnya kamu rasa muka kamu berminyak uh, Okay itu sebum yang terhasil. Okey peluh dan sebum ni juga dia mengandungi bahan kimia. Okey bahan kimia yang ada dalam peluh dan sebum kamu tu dia akan bantu untuk musnahkan mikroorganism. Uh, jadi mikroorganism ni awal-awal lagi dah termusnahlah di bahagian uh, kulit kamu tu lepas tu selain daripada kulit tadi kamu cakap membran mukus kan okay membran mukus ni dia adalah membran yang melapisi salur pencernaan salur pernafasan okay kalau dekat uh, hidung kamu tu ada hingus ada tak hidung ha, membran mukus dia ada bulu hidung ha, kalau dalam uh, mulut kamu kita ada kahak okay Mekoorganisme yang memasuki salur pernafasan akan ditapis oleh bulu hidung dan diperangkap oleh mukus yang terdapat di dalam rongga hidung. Mukus tu uh, tak hidung kamu lah, hingus. Okey, selain itu juga kita ada lilin dalam telinga. Lilin tu tak telinga kamu lah. Kita ada air mata dan kita ada lendir pada faraj yang juga berfungsi sebagai antiseptik untuk memusnahkan mikroorganisme. Okey, jadi mula-mula kamu ada kulit. Okey, kulit ni dia halang mikroorganisme masuk kecuali kamu ada luka. Barulah dia dapat masuk. Selain daripada kulit, mikroorganisme juga boleh masuk melalui rongga-rongga. Okey, rongga-rongga yang adalah contohnya mata, hidung, mulut, telinga. Uh, dan rongga-rongga yang terbuka ni untuk halang pula mikroorganisme ataupun patogen masuk kita ada membran mucus, kita ada kahak, kita ada tak hidung, hingus apa semua Taik telinga, dia akan menghalang daripada dimasuki patogen Uh, lepas tu kamu pula uh, demam kamu berkahak. Lepas tu kahak tu kamu telan pula. Allah, ada ke yang jenis telan kahak ni? Okay. Tak boleh telan lah. Kahak tu sebenarnya dia dah perangkap patogen-patogen dan mikroorganisme yang berbahaya. Sepatutnya kamu kena ludah jangan telan. Okey dia dah perangkap, kita pula pergi telan. Masuklah ke dalam badan kamu. Okey, bahaya. Okey. Lepas tu walaupun kita dah ada kulit, dah ada membran mukus yang menghalang patogen masuk, tapi ada juga setengah jenis patogen dia masih akan masuk. Okey, dia masih akan masuk. Tak cukup pertahanan badan pertama, dia masih lagi akan masuk. Okey. Bila dia masuk ke um, barisan pertahanan badan kedua ni kita ada apa kelas? Kita ada apa yang akan bantu kita dekat barisan pertahanan badan yang kedua ni? Kita ada apa? Operasi fagositosis. Betul. Okey, fagositosis tu siapa yang buat dia adalah sel darah putih. Okey, sel darah putih dia akan uh, melakukan proses fagositosis. Kamu tahu tak fagositosis ni apa? Siapa tahu fagositosis tu apa? Okey, ni gambar proses fagositosis. Okey, fagositosis ni dia akan telan dan dia akan cerna patogen menggunakan enzim. Okey, Cikgu tunjuk satu video kepada kamu macam mana fagositosis ni berlaku. Okey, tengok eh video ni. Okey, Dania. Okey. Video ni memang tak ada suara. Kamu tengok ni, dekat tengah ni adalah patogen yang masuk dalam badan kita. Ah, ha, lepas tu tengok ni, dia akan menjulurkan kaki dia untuk memerangkap patogen. Okey, dia akan menjulurkan. Okey, sekarang ni patogen dah terperangkap. Okey, kamu tengok, makin lama pijak lagi ruang dalam ni dia akan jadi semakin sempit, semakin sempit dan semakin sempit. Dalam pada masa yang sama, dia juga akan hasilkan enzim lah untuk mencernakan petogen ni. Dan akhirnya, di akhir proses fagositosis ni nanti, bakteria ataupun petogen yang masuk dalam badan kita ni akan mati. Okey, faham tak macam mana proses fagositosis tu berlaku? Okey, Dania faham. Okey, Lutfi faham. Auni ni faham. Okey, cikgu harap yang lain pun faham. Okey, macam tu lah proses fagositosis ni berlaku dalam badan kamu. Okey, walaupun proses fagositosis ni berlaku dan dah ada sesetengah bakteria yang mati tapi masih lagi ada bakteria ataupun patogen yang boleh masuk ke badan kamu sehinggalah ke barisan pertahanan badan yang ketiga. Masih lagi ada yang masuk. Okey, kalau ada lagi yang masuk yang masih lagi boleh melepasi barisan pertahanan badan kedua ni, barisan pertahanan badan ketiga kita ni pula akan ambil alih, okey. Tadi sedara putih, sekarang ni kita ada antibody. Ha, antibody. Barisan pertahanan badan kita yang ketiga pula dia adalah barisan pertahanan badan yang spesifik. Maksudnya antibody ni dia ada banyak jenis. Okey, dia ada banyak jenis dan kalau sesuatu-satu patogen tu masuk Antibodi yang sesuai sahaja akan pergi lawan patogen Okey contohnya kalau patogen A masuk Antibodi A yang akan lawan Kalau patogen B yang masuk Antibodi B yang akan pergi lawan Dia spesifik ha, Kalau tadi sel darah putih tak kisahlah siapa-siapa yang masuk Sel darah putih yang akan lawan Tak ada sel darah putih A, sel darah putih B Okey Antibodi yang melekat pada patogen akan menyebabkan patogen ni menggumpal. Okey, antibodi dia akan melekat kepada patogen dan akhirnya akan menggumpal lah. Jadi dia tak boleh bergerak ke merata-rata ke tempat. Dia akan tergumpal. Okey. Kita tengok sistem keimunan badan. Apakah keimunan badan? Keimunan ialah keupayaan Sistem badan melawan sesuatu patogen sebelum badan dijangkiti. Okey, dia melibatkan penghasilan antibodi. Ha, kita dah tengok tadi, antibodi tu kita tahu dia adalah spesifik. Tapi antibodi ni apa? Antibodi adalah protein yang dihasilkan oleh sel darah putih. Sel darah putih yang akhirnya hasilkan antibodi sebagai gerak balas terhadap antigen. Ha, antigen tu apa pula? Antigen adalah jasad asing atau bahan yang bukan daripada badan sendiri. Okey. Contohnya kamu ada patogen yang masuk dalam badan kamu kan? Okey, patogen tu masuk. Lepas tu, okey, contohlah ni bulat ni patogen eh. Okey, patogen masuk. Dekat bahagian luar patogen tu kita ada struktur yang kita namakan sebagai antigen. Okey patogen dia ada antigen. Disebabkan dia ada antigen ni badan kita boleh kesan. Oh, ada benda asing ni masuk. Ha ada benda asing bahaya ni, jadi badan kita akan cepat-cepat hasilkan antibodi supaya dia boleh lawan pathogen ni. Ha disebabkan adanya antigen. Okey, faham kelas? Faham ke? Okey. Bagus. Okey. Okey, ni kita dah belajar tadi apakah maksud antibody dan antigen. Seterusnya kita tengok kepentingan imunisasi. Okey, apakah imunisasi? Imunisasi adalah usaha untuk memberikan daya tahan secara aktif. Okey, kepada bayi, kanak-kanak <coughs> bayi, kanak-kanak dan dewasa terhadap penyakit tertentu dengan memasukkan vaksin. Okey. Macam kita lah sekarang ada program imunisasi kebangsaan kan kita dapatkan vaksin untuk COVID. Jadi vaksin, kamu tahu tak vaksin ni apa sebenarnya? Okey. Nanti kamu ada peluang untuk ambil vaksin COVID-19 tu kamu tahu tak vaksin ni apa? Ah, ha, vaksin-vaksin ni apa? Okey vaksin vaksin dalam botol tu okey nanti ha, cikgu dah pergi cucuk okey vaksin nanti ha, okey dalam botol dia tu ada ubat okey vaksin yang dalam botol ni dia sebenarnya mengandungi antigen tadi cikgu dah bagi tahu kan okey contohnya ni patogen ni dalam gambar cikgu ni patogen contohnya okey dekat luar dia ni ada antigen okey yang tajam-tajam ni ada antigen Okey dalam vaksin kamu tu sebenarnya dia masukkan antigen yang dekat a Covid itulah contohnya sekarang vaksin Covid kan dia ambil antigen dekat Covid tu dia masukkan dalam vaksin uh, ataupun mungkin juga dia masukkan separuh daripada Covid tu okey dia tak boleh masukkan semua dia masukkan separuh ataupun suku ataupun dia masukkan semua tapi yang dah dilemahkan ataupun dah dimatikan dia masuk dalam vaksin. Lepas tu kamu tanya cikgu, cikgu tak bahaya ke? Okey covid je masuk dalam badan kita. Jawapan dia tak bahaya sebab dia masukkan setengah je. Dia masukkan antigen je ataupun dia masukkan yang dah mati. Uh, dia masukkan dalam badan kita. Sebab tu apabila kamu vaksin okey masa kecil dulu pun kamu dah selalu kena pergi cocok vaksin okey. Lepas tu Lepas kamu vaksin, kamu akan demam. Okey, sehari dua kamu akan demam. Demam tu bermaksud badan kita ni dia akan uh, hasilkan antibody nak lawan vaksin yang masuk tu. Dia kesan, oh ada antigen ni, ada benda asing ni. Okey, dia pun lawan. Dan badan kita akan menang lah sebab vaksin ataupun antigen yang masuk melalui vaksin tu adalah yang dah dilemahkan. Okey, jadi antibodi dah hasilkan, badan kita dah ingat. Okey, uh, bila dia ni masuk, hasilkan antibodi jenis ini. Okey, lain kali, innalillah lah, uh, uh, kita tak anak lah, okay. nak lah. Okey, nak kalau ada lagi sekali uh, COVID yang betul-betul masuk dalam badan kita, badan kita ni dah tahu. Oh, okey, dia dah pernah hasilkan antibodi sebelum ni, masa kita dapat vaksin tu. Jadi, dia dah ingat. Jadi, dia akan menghasilkan antibodi dengan kadar yang cepat. Okay. Faham tak? Okay. Bagus Dania. Okay. Cikgu harap nanti uh, kamu dah dapat peluang untuk vaksin. Semua akan pergi vaksin. Okay. Jangan nak jadi anti-vaksin. Kita belajar sains. Kita tahu kepentingan vaksin tu. Kebaikan vaksin. Okay. Seterusnya kita tengok jenis-jenis keimunan. Okay. Mula-mula sekali kita tengok dulu keimunan pasif. Ada dua jenis keimunan pasif iaitu semula jadi dan juga kita ada buatan. Okey, cikgu harap kamu dah tahu eh graf ni kamu kena ingat, kena hafal. Ada empat graf kena hafal. Okey. Keimunan pasif semula jadi. Keimunan pasif semula jadi dia terhasil apabila anak ni a uh, dapat antibody daripada susu ibu atau darah ibu. Ah ha, masa baby kamu dalam kandungan uh, ada plasenta. Dalam plasenta tu sebenarnya dah ada sedikit-sedikit antibody uh, yang kita dapat daripada uh, ibu. Okey, apabila kamu lahir, kamu minum susu, susu ibu tu dia dah ada antibody dalam susu. Sebab tu kita panggil dia sebagai pasif Okey, pasif. Kenapa pasif? Sebab antibody tu bukan badan kita hasilkan. Okey, badan kita tak hasilkan antibody. Tapi kita dapat antibody tu daripada ibu kita. Okey, melalui susu ataupun melalui darah, melalui placenta, masa kita dalam kandungan. Okey, kita dapat straight, tak payah hasilkan. Dah dapat dah antibody. Okey, disebabkan dia pasif, dia keimunan pasif kita tak hasilkan, kita hanya dapat yang ibu kita punya. Dia adalah sementara ke selama lamanya? Dia adalah Sementara. Bagus Dania. Dia adalah sementara. Sebab badan kita ni tak hasilkan. Kita ambil yang ibu kita je. Okey. Keimunan ni adalah sementara dan singkat. Ha, kalau kamu tengok graf ni. Okey. Kamu tengok graf ni. Tengok ni. Okey. Kita pun minumlah susu ibu kita masa kita baby. Okey. Antibody dalam badan kita akan meningkat. Okey. Akan meningkat tapi... Uh, bila kita semakin besar ataupun lama, antibody tu akan turun balik. Haa, akan turun balik mele me sampai ke bawah aras keimunan ni. Jadi, antibody tu lama-lama akan habislah sebab bukan kita yang hasilkan tapi kita ambil daripada ibu kita. Okay, kita tengok pula buatan. Keimunan pasif, buatan. Haa, buatan pula. Okey, buatan ni, antibody ni terhasil apabila anti serum. Anti serum disuntik ke dalam badan pesakit. Okey, anti serum ni apa? Anti serum ni contoh ni, contoh situasi yang cikgu bagi. Okey, kamu pergilah dekat hutan ataupun kamu berkebun. Lepas tu kamu kena gigit dengan ular. Okey, apabila kamu kena gigit dengan ular, kamu perlukan antibodi dengan kadar yang cepat lah. Kalau tak, kamu boleh mati. Jadi kalau kamu pergi hospital, doktor tanya, kenapa ni? Kamu cakap kamu kena gigit dengan ular. Okey, doktor doktor akan bagi antiserem. Antiserum ni dia mengandungi antibodi yang boleh melawan bise ular. Okey? Tengok ni. Kalau kamu tengok graf ni. Okey. Kamu pergi hospital. Kamu pergi hospital. Doktor-doktor saya kena patut dengan ular. Okey. Doktor pun cepat-cepat uh, suntik antiserum. Zap. Antibodi kamu akan mencanak naik. Okey. Antibodi kamu tu akan lawanlah uh, bisa ular tu. Lepas tu dia akan turun sehingga ke paras bawah. Sebab dia adalah pasif. Badan kita tak hasilkan. Kita dapat melalui suntikan antiserum tu. Okey. Apabila kita pun uh, pergi pula hiking, Bukit Panau, eh, hiking. Hiking kita kena patut dengan ular lagi sekali. Kita kena cepat-cepat pergi hospital, dapatkan lagi sekali suntikan. Sebab suntikan pertama tadi dah habis. Okay? Dia hanyalah uh, keimunan pasif. Okay, badan kita terhasilkan. Selepas sekian-sekian masa, antibody itu akan turun balik. Uh, dia akan habis. Dia tak kekal. Okey. Tu contoh anti serum, contoh kalau ada anjing ke yang gigit kamu Kita ada juga anti rabies Okay ataupun kalau kamu luka terkena paku yang berkarat Kamu pergi hospital, doktor akan cucuk anti tetanus Okay sebab tu kalau kita luka kita kena tahu sebab apa Kita kena bagi tahu kepada doktor, doktor saya luka sebab kena patut ular Doktor saya luka sebab Uh, kena besi ataupun paku yang berkarat. Saya luka sebab kena gigit anjing. Sebabnya dia ada antibody yang khusus. Kena bagi tahu doktor. Okey, faham setakat keimunan pasif kelas. Okey, Dania faham. Orang lain faham ke? Auni faham. Lagi Afika Adriana faham. Faris Lutfi faham. Zarif Haikal faham. Okay. Faidatul Amalin faham. Nabihah faham. Okay, good. Okay, kalau kamu tak faham boleh tanya cikgu. Okay, Ashraf Irfan faham. Alhamdulillah. Okay. Seterusnya, kita kena tengok keimunan aktif pula. Okay, keimunan aktif pun ada dua. Iaitu semula jadi dan juga buatan. Okay, kamu kena ingat eh. Gambar rajah untuk semula jadi buatan pasif. Lepas tu kita ada lagi dua gambar rajah untuk keimunan aktif ni. Kamu kena tahu bezakan. Okey. Kita tengok dulu yang semula jadi. Okey keimunan aktif semula jadi ni dia terhasil selepas seseorang ni sembuh daripada serangan penyakit. Ah. Ha. Dia aktif eh kamu kena ingat kalau pasif Pasif Kita hasilkan ke kita tak hasilkan antibody kelas Kalau keimunan pasif kita hasilkan ke kita tak hasilkan antibody Kita tak hasilkan bagus Dania Okey, keimunan pasif badan kita tak hasilkan tapi kita dapat daripada sumber luar. Untuk keimunan aktif, badan kita akan hasilkan sendiri. Ha, kalau badan kita akan hasilkan sendiri, kamu kena ingatlah apa-apa yang kita hasilkan sendiri, dia akan kekal berpanjangan. Okey, contohnya, cikgu bagi contoh kamu dapat chicken pox. Okey, kamu dapat chicken pox. Uh, sorry, chicken pox tu bertih eh. Kamu faham eh? Chicken pox tu bertih. Okey, kamu dapat bertih, lepas tu Uh, setelah seminggu ataupun dua minggu, badan kamu sembuh. Okey, sembuh tu kita tak ada ambil. Ya? Doktor tak ada cucuk antibody untuk bertih. Kamu tak ada dapat daripada ibu kamu. Okey, Badan kita akan hasilkan antibody sendiri untuk lawan chickenpox tu. Okey, apabila badan kamu sembuh dengan sendiri, maksudnya badan kita dah ada antibody lah. Okey, masa betih tu kita ada betih tu badan kita akan hasilkan antibodi untuk lawan betih, sehinggalah kita sembuh. Okey, apabila kita sembuh maksudnya badan kita dah ada antibodi terhadap betih itu tadi. Aa, keimunan dia adalah berpanjangan. Badan kita akan sentiasa ingat. Kalau kali kedua kita dapat lagi betih, lagi cepat sembuh sebab badan kita dah tahu antibodi mana yang akan dikeluarkan. Ha, macam cikgu, cikgu dapat getih dua kali. Okey, tengok ni. Kali pertama kamu dapat satu penyakit tu contoh bertih lah ataupun kamu dapat panau ke kurap ke tak kisahlah. Okey. Kali pertama okey dia naik tapi dia tak sampai lagi aras keimunan. Ha ni contoh situasi cikgu. Cikgu kali pertama dapat bertih okey aras keimunan ataupun antibody cikgu sampai sini. Sebab itulah kali kedua tu cikgu masih lagi boleh dapat anti uh, boleh dapat betih sebab dia tak melepasi lagi aras keimunan ni. Okey. Lepas tu kali kedua dapat betih badan kita ni dah tahu dah okey cepat-cepat tengok ni. Ha oh, cepat-cepat dekat sini dia dah hasilkan antibodi. Okey dan melepasi paras aras keimunan ni lah. Okey apabila dia lepasi aras keimunan ni dia berpanjangan. Okey dia kekal dalam badan kita. Okey. Seterusnya kita tengok pula keimunan aktif buatan. Okey, keimunan aktif buat, buatan ni dia terhasil apabila vaksin yang mengandungi patogen yang mati atau lemah dimasukkan ke dalam badan dan sistem keimunan bergerak balas dengan menghasilkan antibodi. Ah ha, tadi cikgu tunjuk contoh vaksin Covid kan. Okey, vaksin Covid-19 yang kamu akan dapat nanti adalah keimunan aktif buatan. Ah ha, kenapa buatan sebab kita yang pergi dapatkan vaksin, kita yang cucuk. Bukan kitalah cucuk, nurse lah yang cucuk tapi kita masukkan pathogen yang mati atau yang telah dilemahkan ataupun uh, sebahagian antigen yang ada dalam vaksin tu dicucuk ke dalam badan kita. Sebab tu kita namakan dia sebagai buatan. Okey kenapa keimunan aktif? Sebab apabila vaksin tu disuntik masuk ke dalam badan kita, badan kita akan hasilkan antibody. Ha lepas tu kamu tak tertanya ke kenapa vaksin ni ada dua dos cikgu? Okey, kamu tengok ni. Gambar rajah dekat sini, kenapa vaksin ada dua dos? Okey, kalau kamu masa kamu kecil-kecil dulu pun kamu pergi minta dengan ibu kamu nak tengok um, rekod kamu cucuk vaksin tu, kamu kena tengok kebanyakan vaksin memang dua dos ataupun tiga dos. Sebab tengok ni, apabila kamu dapat suntikan yang pertama, antibodi dalam badan kamu tu sikit je dia meningkat. Ah, ha, Sikit je dia meningkat, lepas tu selepas 2 minggu eh Kalau covid, kamu ambil uh, Sinovac ataupun Pfizer Selepas 2 minggu, kita akan dapat sentikan yang kedua Apabila kamu dapat sentikan kedua, disebabkan badan kita ni dah tahu dah uh, Okay, dia ada antibody untuk vaksin tu Dia akan cepat-cepat hasilkan untuk uh, dos yang kedua vaksin kamu tu jadi dia dah melepasi aras keimunan dan dia akan kekal dalam badan kamu. Jadi nanti selepas setahun, dua tahun kamu dapat covid kalau lah nak ujubilah lah tak nak okay kalau kita dapat covid kat sini contoh kamu dapat covid uh, antibody ni dah ada dalam badan kamu. Dah atas daripada aras keimunan uh, dan insya Allah lah dia tak akan jadi serius, Okay dia akan uh, stage yang pertama je. ha. Kazan cikgu ada dapat covid lepas dia dah cukup dua dos vaksin. Alhamdulillah stage yang pertama sahaja. Okey maksudnya vaksin tu tu berhasil lah. Okey. Kamu dah belajar mengenai komodan aktif, komodan pasif seterusnya. Um, kamu tahu tak penyakit apa? Penyakit berjangkit yang uh, mestilah kamu tak tahu kan? Kalau dah lama tak dengar. Okey contoh penyakit dia famous suatu masa dahulu tapi sekarang ni dah tak ada. Okey. Contohnya difteria. Kamu mungkin tak pernah dengar difteria. Ke ada siapa-siapa pernah dengar? Dia famous uh, sebelum ni, 2 3 tahun lepas sebab anti-vaksin. Okey, kalau budak-budak yang mak dia tak cucuk vaksin, yang tak bawa anak dia pergi dapatkan vaksin masa baby mungkin dia akan dapat penyakit difteria ataupun batuk kokol. Okay, kamu boleh search dekat YouTube batuk kokol ni macam mana Kesian eh, baby dapat batuk kokol Dia akan batuk tak henti-henti Ah, Dia akan batuk tak henti-henti sampai dia sukar untuk bernafas Kejap cikgu share link Cikgu tak boleh tunjuk kat sini Cikgu share link Nanti kejap lagi kamu tengok Boleh ke kamu tengok lepas habis kelas? Okay, kamu tengok eh macam mana baby yang dapat batuk kokol ni ataupun bahasa Inggeris dipanggil sebagai whooping cough. Okay, whooping cough ni batuk kokol. Kamu kena tengok. Kalau baby yang tak dapat vaksin untuk uh, batuk kokol ni, dia boleh dapat lah batuk kokol ni. Okay? Sebab tu pentingnya kita dapatkan vaksin. Ha dapatkan vaksin banyak penyakit yang kita boleh hindari. Banyak penyakit yang dulunya famous, yang dulunya ramai orang kena tapi sekarang ni kamu pun tak tahu sebab adanya vaksin di zaman moden ni. Contohnya penyakit kusta, batuk kokol yang cikgu bagi tahu, TB. Okay, TB kamu dengar lagi sekarang tapi dulu lagi teruk. Ah ha, sekarang kita dah ada vaksin. Jadi penyakit-penyakit tu tu dah kurang sekarang ni. Okay. Tengok masa PJK lepas sihat je lagi. Okay boleh. Okay. Uh, tajuk kita hari ni dah habislah. Bab empat dah habis. Ulang kaji kamu dah habis. Okay. Cikgu nak tunjuk, uh, nak bagi tahu assignment. Uh, kerja khusus kamu, kamu kena buat majalah digital. Okay. Kamu kena buat majalah digital. Sebelum tu, cikgu tunjuk contoh dulu yang cikgu pernah buat supaya kamu dapat idea. Okey, siapa nak bercakap tu ada soalan ke? Okey, tengok eh, ni majalah yang cikgu dah buat. Tapi cikgu nak kamu buat mini majalah sahaja. Okey, ni contoh muka depan. Okey, ada penghargaan. Penghargaan kamu tak perlu buat, okey ada isi kandungan ada penulis Lepas ha, pasal adalah kandungan-kandungan dalam uh, majalah digital kamu ni okey kita tengok dulu ah ha, okey macam kat sini ada game okey kamu boleh buat game juga Dan kamu juga boleh letak QR code. Ni ada QR code. Ni kalau kamu scan dia akan bawa kamu pergi ke YouTube ke pergi ke mana-mana uh, sumber yang uh, dia dah letakkan link lah. Okay. Ni reference, rujukan ataupun muka surat belakang. Okay. Cikgu juga nak kamu buat majalah digital macam ni tapi tak adalah sekompleks itu apa yang kamu kena buat Sekejap, apa yang kamu kena buat okey teknot ni eh teknot Okey. Kamu dah ada kumpulan kan? Semua orang dah ada kumpulan. Tiga orang satu kumpulan. Betul tak? Okey. Ada satu grup yang dua kumpulan. Okey. Betul. Okey. Bagus. Okey. Jadi majalah digital tu cikgu nak minimum enam muka surat untuk setiap kumpulan. Okey. Muka depan. Kamu pula ada muka depanlah. Okey. Letaklah gambar-gambar apa yang kamu rasa sesuai. Okey, letak tajuk majalah kamu, apa kamu nak reka, majalah kamu sendiri, nama apa pun letak tak kisah. Okey. Jangan kamu tiru pula majalah Nona, okey. Majalah remaja, jangan tiru, okey. Buat nama sendiri. Okey, lepas tu kamu letak nama penulis. Okey, nama kamulah ahli kumpulan kamu. Okey. Dekat nama penulis tu, jangan letak nombor telefon, jangan letak nombor IC. Letak nama dan email sahaja. Okey. Lepas tu kita masuk kepada uh, kandungan dalam majalah kamu. Kamu kena letak latar belakang penyakit. Jadi, setiap kumpulan cikgu nak, cikgu bagi masa sehingga esok, masa kelas sains esok, Setiap kumpulan perlu cari satu penyakit berjangkit. Latar belakang penyakit berjangkit, okey. Tak kisahlah kamu nak ambil COVID ke, kamu nak ambil batuk kokol tadi ke, kamu nak ambil TB, kamu nak ambil penyakit kusta, tak kisah. Apa sahaja penyakit yang berjangkit, setiap kumpulan kena ada satu penyakit dan tulis dalam grup WhatsApp kelas tu, okey. Kumpulan satu apa nama penyakit berjangkit yang kamu nak? Kumpulan dua apa nama penyakit berjangkit? Kalau boleh jangan sama. Okey maksudnya ada sepuluh kumpulan maksudnya kena ada sepuluh penyakit yang berbeza. Okey kalau tak ada sangat uh, bagi tahu cikgu dulu boleh ke tak nak sama. Okey lepas tu kamu letak latar belakang penyakit ni contoh contohnya penyakit uh, COVID-19 ni kan. Kamu letaklah dia berasal daripada mana? COVID dulu berasal daripada mana? Berasal daripada China, Wuhan, disebabkan apa? Disebabkan makanan ke apa? Kamu tulis. Ha, contohnya penyakit apa? Penyakit uh, TB dia berasal pada tahun 19 berapa? Berasal kat mana? US ke? Mana ke? Tak kisah. Kamu letak latar belakang penyakit yang kamu pilih tu dalam majalah kamu. Seterusnya kamu letak pula golongan yang berpotensi untuk dapat penyakit tersebut. Okey. Contohnya macam batuk koko yang cikgu tunjuk tu golongan berpotensi tu adalah baby. Lepas tu kamu carilah dalam internet kenapa baby yang selalu dapat. Okey kalau macam covid tu uh, semua generasi boleh dapat tapi kalau orang yang berumur lagi berisiko. Okey kenapa kamu cari sumber-sumber yang boleh dipercayai. Lepas tu kamu letak letak cara penyakit tu disebarkan okey melalui udara ke melalui air ke okey melalui vektor ke dan kamu letak juga cara untuk menghalang penularan penyakit okey macam kalau covid kita kena pakai face mask kita kena ambil vaksin kena ada penjarakan sosial okey kamu bagi tahulah kenapa penjarakan sosial tu satu meter sebab penyakit tu Uh, titisan tu boleh merebak sehingga ke satu meter sebab itulah kita kena duduk jauh daripada orang lain menjarakkan diri sebanyak satu meter. Okey. Cikgu harap kamu salin ya. Apa yang kena ada dalam majalah kamu ni. Lepas tu dalam majalah tu tak boleh lah majalah macam karangan panjang. Kamu kena let, uh, bagi majalah kamu tu nampak menarik. Letak dalam point-point ke okey bulat, Okey lagi satu kamu kena letak grafik dan gambar yang menarik. Hmm, kalau majalah asyik tulis panjang berjela tak ada orang nak baca. Okey letak gambar-gambar yang menarik. Okey. Contohnya kamu tengok keratan akhbar. Okey. Memanglah sekarang tak ada orang baca kan surat khabar tu kan. Kamu boleh google akhbar metro ke sinar harian yang berkaitan dengan penyakit yang kamu nak tu nanti kamu boleh screenshot letak dalam majalah kamu. Ataupun kamu pergi tengok dekat laman web kementerian Ataupun kamu jumpa, okay, statistik menyatakan pada tahun 2020 Berapa ribu orang yang terkena covid, okay Letak statistik tu dan pastikan sumber tu sumber yang betul Okay, rujukan Rujukan ni maksudnya contoh, okay kejap <coughs> Contohnya Okay, contohnya kamu ambil Uh, gambar daripada satu website tu kamu kena copy link tu www.berapa-berapa tu kamu kena copy kamu kena letak di bahagian bawah gambar kamu uh, kita tak boleh suka-suka hati ambil gambar orang tiru hasil kerja orang claim yang tu kita punya kita kena letak uh, kira kita acknowledge lah okay? kita kita bagi tahu yang gambar ni bukan gambar kita kita ambil daripada orang lain kena letak link tu di bawah gambar yang kamu gunakan. Dan di belakang sekali kamu kena ada muka belakanglah. Kita ada muka depan dan kita ada muka belakang. Okey, minimum enam muka surat tu sikit je tu okey. Muka depan dah satu muka surat. Nama penulis dah satu muka surat. Muka belakang dah satu muka surat. Ada tiga muka surat je lagi untuk kamu tulis isi kandungan yang lain ni latar belakang penyakit, golongan berpotensi, cara penyakit disebarkan, cara untuk menghalang penularan penyakit. Minimum 6 muka surat, kalau lebih lagi bagus. Okey. Paling sikit 6 muka surat. Faham ke? Oh, faham cikgu. Okey, bagus. Okey. Uh, ni cikgu ada letak link macam cikgu cikgu buat um, majalah tu cikgu guna Canva siapa pernah guna Canva okey kalau tak ada siapa pernah guna Canva uh, kalau siapa tak ada laptop pun jangan risau cikgu buat majalah majalah tu guna telefon je telefon kamu tu kamu boleh download apps tu nama Canva okey Canva tu dia ada macam-macam template okey kamu search je Magazine dia akan keluar banyak-banyak template yang kamu boleh guna Okay, kamu just edit, masukkan gambar, masukkan ayat yang kamu nak Aa, Dan lagi satu cikgu nak ingatkan Kalau kamu ambil ayat daripada internet Jangan copy seratus peratus Sebab tu hasil kerja orang lain Kita tak boleh copy straight macam tu hasil kerja orang lain Kita kena tulis sendiri Kamu pandai-pandailah kamu baca Dan kamu tulis balik apa yang kamu faham ataupun kamu tukar. Contoh dia, dia tulis uh, COVID-19 boleh disebarkan melalui titisan. Okey kamu tukarlah okey. Titisan boleh menyebabkan penyebaran COVID-19. Kamu tukar ayat dia. Tak boleh ambil seratus peratus daripada sumber internet tu. Okey faham kelas? Okey. Dania faham. Orang lain faham tak? faham cikgu. Okey, bagus. Okey, bagus. Okey. Okey, good. Okey, lepas tu kamu kalau kamu buat dalam Canva, kamu boleh download. Lepas kamu buat tu kamu download dalam bentuk PDF. Okey. Kalau siapa-siapa tak pandai nak guna, tak apa. Uh, next week dalam masa kelas, kita tak akan sambung ulang kaji tapi cikgu akan buka untuk kamu tanya soalan macam mana nak buat majalah kamu. Okey kalau kamu tak faham macam mana nak guna Canva, kamu boleh tanya cikgu masa kelas, cikgu boleh ajar, okey. Um, cikgu bagi masa untuk kamu buat ni selama seminggu. Okey lepas dah siap magazine, kamu akan tunjuklah dalam kelas apa hasil kerja kamu. Ha lepas kamu download dalam PDF tu contoh Contoh Lutfi dia buat muka surat satu, contoh kawan dia buat muka surat dua, kawan dia lagi satu buat muka surat tiga. Nanti dia kena compile dalam satu PDF. Okay, macam mana nak compile kalau kamu tak reti tak apa. Nanti next kelas bila kamu dah sampai ke tahap tu, cikgu akan ajar. Ha, lepas tu cikgu akan ajar lah macam mana kamu nak buat buku tu boleh selak-selak macam cikgu tunjuk lagi pun cikgu akan ajar. Jangan risau. Kamu perlu sediakan konten je dulu. Okey ni dari segi pemarkahan untuk PBD kamu ni markah penuh adalah seratus peratus. Okey dua puluh persen untuk reka bentuk, dua puluh persen untuk proses, dua puluh persen untuk aplikasi, dua puluh persen untuk persembahan, dua puluh persen untuk pengetahuan. Okey. Kalau kamu dapat menepati semua kriteria-kriteria lima ni kamu dapat seratus peratus lah nanti cikgu akan bagi markah bersama-sama dengan Puan Zariha bersama-sama dengan Madam kamu. Okey. Um, kerja ni kerja berkumpulan kena buat sama-sama cikgu tak nak ya ada orang komplain cikgu kawan saya tak buat saya buat seorang je tak nak tak nak okey. Kalau kawan kamu tak bagi kerja sama dia goyang kaki je boleh bagi tahu cikgu. Okey, boleh ke? Boleh, cikgu. Okey, kerja berkumpul. Okey, Kerja berkumpulan kita kena buat sama-samalah, okey? Sama-sama. Okey, itu sahaja untuk kerja khusus kamu kena buat majalah digital. Ada apa-apa soalan berkenaan dengan kerja khusus ni? Ada soalan yang kamu tak faham? Due date bila? Ini markah PPD. Ya, yeah, ini markah PPD. Due date bila? Due date kamu siapkan majalah kamu hari Kamis minggu depan, seminggu. Okey, esok Kamis. Kamu start buat esok sehinggalah hari Kamis minggu depan. Okey, hari Kamis minggu depan. Hari Ahad kita ada kelas, hari Selasa. Hari Rabu, Ahad, Rabu akan masuk untuk bulan Oktober. Uh, kamu ada kelas hari Ahad, Rabu dan Kamis. Jadi minggu depan tu kita tak akan belajar tapi kamu kena siapkan untuk uh, kamu siapkan majalah kamu lah. Ma dalam kelas tu cikgu akan bagi link Google Meet. Okay. Siapa yang nak tanya cikgu apa-apa soalan berkenaan dengan majalah ni macam mana nak guna Canva. Ataupun macam mana uh, nak cari maklumat ke apa Boleh tanya cikgu Tapi kita tak ada kelas uh, ulang kaji pada minggu hadapan Okay Boleh ke?